Assalamualaikum. Kami baru pulang daripada Bright Star Logistik. Alhamdulillah, hari ini banyak barang telah keluar daripada warehouse logistik BS. Dan insya-Allah dalam 2 3 4 hari barang akan sampai ke rumah saya mewah. Untuk yang masih pending di Bright Star Logistik punya warehouse adalah East Coast, iaitu Pahang dan Terengganu. Dan saya telah berbincang dengan operator logistik iaitu Jiawe. InsyaAllah mereka akan deliverikan barang-barang yang pendek daripada East Coast itu minggu ini. Kita dikejutkan dengan kelewatan Bright Star Logistik disebabkan ada beberapa isu, iaitu isu yang pertama adalah barang itu telah dihantar ke warehouse Glen Mary dulu dan disorting, dan selepas itu dihantar ke warehouse Subang untuk disorting kali kedua. Should be sepatutnya daripada Port Klang direct terus ke warehouse Subang, tak perlu singgah di Glen Mary. Tapi kami tak pasti apa yang menyebabkan perkara sedemikian terjadi. Kami cuba dapatkan penjelasan daripada Jiawe dan ketua warehouse Bright Star Logistik iaitu Jack. InsyaAllah kita akan cuba solvekan isu kelewatan delivery ini dengan secepat mungkin.